Salam sejahtera Malaysia. Berita tergempar daripada malaysiakini.com. Kes hasutan hina agung. Iswardi diperintah bela diri. Mahkamah Sesyen Kuala Lumpur hari ini memerintahkan pemimpin PKR Sarawak, Iswardi Murni, agar membela diri dalam kes dakwaan menghina Yang di-Pertuan Agong. Hakim Edwin Paramjoti memutuskan bahawa pihak pendakwaan berjaya mewujudkan kes firma FIS terhadap pengarah strategik PKR Sarawak itu. Peguam Iswardi Faizal Rahman mengesahkan Mahkamah Jenayah membuat keputusan berkenaan pada akhir kes pendakwaan yang sebelum ini menyaksikan 9 saksi memberi keterangan semasa perbicaraan penuh. Peguam itu berkata perbicaraan peringkat pembelaan Iswardi dijangka bermula pada November, namun memberitahu mahkamah sedang memuktamadkan tariknya.